Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya 4:40, jadi kita nak balik untuk buka puasa. Jadi terima kasih kepada rakan media yang hadir. Bersama-sama saya ialah Datuk Wira Dr, Pengerusi Bersama PEMUDAH dan juga Hasil, Ketua Pengarah MPC. Dan pada hari ini kita telah selesai mesyuarat pemudah kedua pada tahun ini. Ia mesyuarat bulanan yang diadakan setiap bulan, dan tiga perkara yang dibincangkan pada hari ini, iaitu pertama ialah mengenai satu proses dan juga program peringkat nasional untuk meningkatkan kemahiran pekerja-pekerja kita untuk memenuhi keperluan industri. Pemudah dan juga MPC sebelum ini telah menjalankan satu projek rintis yang diberi nama Akademi Industri. Tujuannya adalah untuk mengkaji bagaimana memberi lebih ruang kepada industri untuk melatih terutamanya pekerja-pekerja berkemahiran dan juga dalam bidang teknikal, berbanding dengan pendekatan sebelum ini yang lebih bergantung kepada persijilan di institusi-institusi. Dan projek rintis itu telah diterima pakai sebagai asas untuk kita jadikan sebagai program latihan kemahiran dan pekerjaan ataupun latihan dalam pekerjaan on the job training di tingkat nasional yang diberi nama sebagai Akademi Industri. Dan mesyuarat pemudah pada hari ini bersetuju untuk memulakan proses seterusnya, iaitu melancarkan program ini dengan 10 syarikat besar dalam pelbagai bidang sebelum ia diangkat menjadi program peringkat nasional yang mensasarkan sebanyak 100,000 orang tenaga kerja dan disertai oleh 10,000 syarikat. Dan melalui program ini, selain daripada ruang yang lebih diberikan kepada syarikat untuk membina sendiri, membangunkan sendiri silibus dan juga program latihan, kerajaan juga akan memberikan insentif tertentu untuk memudahkan tenaga-tenaga kerja ini, terutamanya daripada luar kawasan. Selain juga untuk memastikan pensijilan yang lebih mudah itu, memastikan mobilisasi kerja di dalam industri tertentu apabila pekerja-pekerja ini sudah melalui tempoh pekerjaan 18 ke 24 bulan. Perkara kedua yang dibincangkan juga ialah mengenai rangka kerja dan proses untuk memendekkan permohonan visa bagi ekspatriat ataupun pekerja asing, seperti yang telah diumumkan di dalam mesyuarat pemudah yang lepas. Pemudah dengan kerjasama jabatan-jabatan kerajaan yang terbabit mensasarkan untuk memendekkan proses ini, kerana ia salah satu daripada perkara yang menjadi batu halangan dan juga birokrasi kepada terutamanya pelabur-pelabur yang nak masuk ke Malaysia. Dan dalam mesyuarat pemudah yang lepas, kita telah umumkan bahawa pelaksanaan sistem permohonan yang lebih mudah ini akan dimulakan dalam bulan Jun 2023. Pada hari ini, kumpulan kerja pemudah yang melibatkan wakil-wakil daripada pihak kerajaan dan juga pihak swasta telah membentangkan dan telah dipersetujui oleh pemudah bahawa proses permohonan ekspatriat, permit ekspatriat ini akan terbahagi kepada secara umumnya dua kumpulan besar.
bagi kumpulan pertama, iaitu kumpulan-kumpulan yang mempunyai rekod yang baik, telah menunjukkan pematuhan yang baik dan mempunyai rekod penggajian ataupun penyertaan ekspatriat yang lama oleh kerana keperluan perniagaan mereka. Kumpulan ini akan layak untuk melalui proses permohonan yang dipercepatkan dan akan mengambil masa 5 hari sahaja daripada proses sekarang yang betul value dah mana sekarang? 87 hari. Jadi kita berjaya, insyaAllah akan kita perkenalkan yang mana proses permohonan permit ekspatriat yang dipercepatkan akan berjaya memendekkan tempoh permohonan daripada tempoh sekarang sekitar 80 ke 87 hari kepada 5 hari sahaja, sebahagiannya melalui rasionalisasi proses, sebahagiannya melalui sistem dan sebagainya. Bagi syarikat yang lain, iaitu syarikat yang baru dan belum lagi mempunyai track record yang boleh disemak oleh jabatan-jabatan tertentu, pada mulanya mereka akan melalui proses yang sama, tetapi untuk masa akan datang jika layak mereka boleh masuk ke kumpulan yang pertama yang mana proses permohonan itu dapat dipercepatkan kepada 5 hari sahaja. Perkara ketiga yang dibincangkan dan diputuskan di Pemudah pada hari ini ialah mengenai inisiatif untuk menyebarluaskan proses permohonan kebenaran merancang di pihak-pihak berkuasa tempatan di seluruh negara supaya dapat berada dalam satu julat masa yang pendek. Buat masa ini kita ada jurang yang besar, contohnya di pihak berkuasa tempatan tertentu, proses kebenaran merancang itu mungkin ambil masa 58-60 hari. Ada di pihak berkuasa tempatan yang lain, dia boleh jadi sampai 150 hari, 200 hari pun ada. Jadi keputusan Pemudah hari ini ialah supaya kita mengangkat satu proses yang sudah tentu kita panggil agile proses untuk kita bawa the best practices, amalan terbaik daripada pihak berkuasa tempatan yang tempoh memproses kebenaran merancang itu pendek, dibawa dan diamalkan juga di pihak-pihak berkuasa tempatan yang lain di seluruh Malaysia supaya keseluruhan tempoh masa di seberapa banyak pihak berkuasa tempatan di Malaysia ini seragam dalam julat yang pendek seperti mana yang telah dibuat di beberapa pihak berkuasa tempatan. Dan untuk itu Mesyuarat Pemudah hari ini juga mempertimbangkan supaya kerajaan mempertimbangkan bagaimana mewujudkan satu ekosistem yang mana pihak-pihak berkuasa tempatan yang berjaya menunjukkan kecekapan dan kepantasan dalam memproses permohonan-permohonan ini diberi keutamaan dalam pemberian peruntukan-peruntukan di peringkat pihak berkuasa tempatan. Setakat ini tidak ada, maksudnya kalau dia perlahan macam mana pun dalam mempertimbangkan peruntukan itu, the fact that they are much lower than others do not factor in. That is the current status. So we discussed that perhaps it's time for us to link the consideration for development expenditure and resource allocation from the federal government must take into account as well administrative efficiency and their success in reducing red tapes at their level. And we hope this will be able to create the necessary competition to lift up as many local authorities as possible, and then we will have a more widespread
efficiency in services being offered by our local authorities, especially with respect to development order ataupun kebenaran merancang. Saya jemput Datuk Wira sebagai pihak mewakili pihak swasta untuk memberikan pandangan beliau sebelum kita ambil sebarang soalan daripada pihak media. Thank you very much. Short and sweet. Assalamualaikum warahmatullahi. I think basically from the private sector, we are very encouraged. At this point, the first month that I've gone through and met some of the departments of the government department, they themselves want to better. And it's not that from the private sector we want to force them, they themselves are saying, come and tell us how we can improve and how can we make things better. So this is a very positive note from the civil service, especially even from KSM itself. He also wants to get done to move things faster. Lagi-lagi dengan our Prime Minister running, not walking anymore, running everywhere, I think the private sector is going to have a tough time just to keep up with the Prime Minister. Thank you very much. Ada sebarang soalan kalau boleh yang melibatkan urusan pemudah dahulu, and then after that kalau ada soalan-soalan lain. Maybe the approval for expatriates though in 5 days, right? In 5 days. This is for new applications or renewal? Both. We're talking about both. The process now is quite long drawn, and I think it's known within the industry. It can take months, basically. But we want to group applicants, whether new or for renewal, into tiered applications, because those ones with huge MNCs who have been here for long, obviously the government has their track record, so this one will go on fast track. Fast track is 5 days. The ones, new ones or even smaller ones, while the government builds their compliance record, will have to go through the normal process. Even then, I think we will be able to shorten as well that one from the current 6-7 months or something for a few months. But hopefully, eventually, the good ones will belong to the first tier. And then the accountability is on them. Obviously, they'll be subjected to audits to make sure that they comply. That is given based on their track record. When will this take place? We hope to roll it out in June, mid-June. Mid-June. They are confident that we can do it. We need to upgrade some of the systems. It's been done, and we will do a user acceptance test in the last 2 weeks of May. So that means that actually from the beginning of June, we should be able to roll it out. So you are looking at the first 2 weeks of June. Do you have a figure of how many expats are there in Malaysia right now? We don't. We don't. I don't have handy with me. But in all our discussion and engagement, especially with investors and MNCs, one of the number one grouses and issues that repeatedly crop up is how to simplify our expats application and also renewal, because those who are here, they have to renew from time to time. Obviously, if you are here for 5 or 6 years, you expect the process to be quite simplified rather than every year have to go through the process for 4 or 5 months. Ada soalan? YB berkenaan dengan memendekkan permohonan visa bagi ekspatriat tu. From 87 hari kepada 5 hari. Agak macam kenapa sekarang boleh buat benda tu berbanding dulu? Sebab sebenarnya dia bersabit dengan proses. Jadi ada proses tu kerana jabatan-jabatan dia banyak permohonan kan. Dia ada 4 peringkat proses kan. Jadi
bila kita boleh pendekkan dan kita gabungkan semua proses yang sebelum ini berlaku berasingan satu persatu, digabungkan di dalam satu sistem, jadi maka keputusan itu boleh dibuat secara sekaligus tanpa perlu tunggu. So it is almost like electric circuit rather than going in series, you can do it in parallel. So keputusan dalam dua peringkat yang ada banyak jawatan kuasa apabila digabungkan dalam satu sistem dan boleh buat di sekaligus, dan yang itu yang sebenarnya boleh memotong daripada 87 hari kepada 5 hari saja. Sebab tu kita sekarang tengah melalui ada sedikit tambah baik sistem itu. We have to go through that dan dalam sebulan I think dalam sebulan tambah baik sistem itu akan siap, dan I think we will be able to shorten it. Ada soalan lain? Yes. Sebenarnya is okay. Kita tumpukan kepada kekosongan di dalam industri-industri. Jadi banyak kekosongan, contohnya dalam bidang perkilangan, dalam sektor-sektor tertentu, dan kebanyakannya ini ialah bagi kerja yang berbentuk technician ke bawah. Oleh sebab itu, ia terbuka kepada semua yang sudi ataupun mahu untuk menjalani skim latihan. Dia terbuka contohnya kepada lepasan sekolah, terbuka kepada pelajar-pelajar TVET yang sudah lepasan daripada sama ada vocational ataupun politeknik kan, SPM pun tak apa. Dia juga terbuka contohnya kalau ada graduan yang sanggup dengan gaji yang ditawarkan, malah dia juga terbuka contohnya kepada kumpulan-kumpulan lain yang contohnya bekas banduan yang sekarang ini mahu memulakan hidup baru. Cuma kita akan memastikan bahawa industri dipadankan, kekosongan dalam industri ini dipadankan dengan mereka yang sanggup, dan kerajaan akan menyediakan beberapa insentif untuk memudahkan beberapa bulan yang pertama itu pekerja-pekerja ini mula, dan kita akan ada satu clearing house yang di peringkat nasional. Kerana sekarang ini contohnya padanan ini dia tak boleh dibuat di peringkat nasional kerana masing-masing ialah kalau saya kilang, saya nak advertise, saya kena advertise, saya kena cari sendirilah. Sekarang kita nak pastikan bahawa semua kekosongan ini bagi syarikat-syarikat yang menyertai skim ini, mereka akan ada satu clearing house yang begitu juga dengan mereka yang berminat daripada semua kalangan, mereka boleh dipadankan, dan pelajar-pelajar ataupun pelatih-pelatih ini akan diberikan bantuan pada tingkat awal, dan kepada syarikat-syarikat mereka diberikan ruang untuk membangunkan bentuk latihan dan program itu sendiri. The on-the-job training syllabus is left to them. We want it to make it demand-driven. Maksudnya kita yakin bahawa industri-industri tahu macam mana untuk melatih sendiri pekerja-pekerja ini. Berbanding dengan pendekatan sedia ada, iaitu kerajaan melaburkan banyak wang melalui institusi-institusi TVET untuk melatih dengan sijilnya, dengan silibusnya. Sekarang ini kita nak pastikan ada keseimbangan daripada dua-dua belah pihak. Dari segi latihan yang disediakan oleh institusi kerajaan itu pun diperbaiki, tapi kita juga nak bekerjasama dengan industri dan membantu industri supaya mereka dapat menarik minat, menempatkan dan kemudian melatih pekerja-pekerja ini based on their own syllabus and their own training grid. And we hope kita akan berjaya bawa ke skala nasional dengan 100,000 pelatih pertama dan 10,000 syarikat yang berada dalam skim Akademi Industri, insya-Allah. Kita akan mulakan dengan pilot plan dengan pilot companies, 10 company pertama Jun juga,
dan kita bagi tempoh masa 3 bulan untuk kita belajar daripada pilot dengan 10 syarikat yang pertama ini. Kita sasarkan syarikat yang besar dengan mengambil jumlah pekerja yang banyak, dan tempoh 3 bulan itu akan memberi ruang kepada kita untuk learn the implementation improvement that we have to do, and it will buy us enough time for us to scale it up and launch it nationally, hopefully in quarter 3 2023. So we are looking at launching the first pilot of 10 big companies by the end of quarter 2, and then by the end of quarter 3 to scale it up nationally. And because we have a clearinghouse and digital matching, we hope that the scaling up can be done very quickly, because anything that is done through digital matching, then you can cater for 50,000, 70,000 application within a matter of weeks. So that's the timeline that we are working on now. The incentive and the details of what will be given to the pelatih and what the company will get, that will be announced when we announce the first 10 companies who are onboarded into the Academy Industri program, hopefully by end of June. Yang 10 syarikat itu sudah dikenal pasti? Belum lagi. We are approaching and working. We want to make sure that we get the parameters right. Just now you mentioned about the proses permohonan kebenaran merancang differs in terms of days, right? What is the ideal date that you are looking at? The number of days, sorry. The best that we have in this country, yang paling cepat ialah 58 hari. At the very least, kita cuba bawa seberapa banyak ke arah 58 hari lah. That's the best that we have now. Tapi on average, around the country, 148 hari. Ada yang 200 lebih lah. So, we are trying to bring it down to, in fact, if we can bring it to 70, is already good enough lah. Tapi, the best yardstick now, benchmark is, the best in the country is 58 days by one local authority. You want to name the local authority? This is by DBKL, City Hall. Yang paling baik, paling cepat sekarang dalam Malaysia adalah DBKL City Hall yang boleh memproses kebenaran merancang dalam 58 hari. They have their own best practices, and to be fair to them, because government focus on getting them being very efficient, now is the time to bring that best practices around the country. But we also want to create that competitive ecosystem that local authorities understand enough is in their best interest to become efficient, because they will be rewarded. We will take into consideration their ability to provide fast and efficient service when we decide on development location. Are you going to be in talks with the local authorities? How are you planning to relay this message to them? The process, what I've learned so far after about 4 or 5 months, is that once we make a policy decision at the national level like this, we will sit down with them. We will basically brief them, and then there will be separate groups at the MPC and Pemudah Secretariat level working with their working level. At my level, I will talk to the State Secretary, the Menteri Besar, and we will be cascaded all the way. Okay, so kita nak buka puasa. Thank you. So thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'll see you next month after Raya.